Jadi masa saya mau tidur, saya nampak ada orang duduk di kerusi itu menghadap tingkap. Baiklah guys, kisah seram ni ketika saya bercuti di Alaska baru-baru ni. Okey, sebenarnya untuk suasana seram tu agak kurang sikit lah di Alaska. Sebab siang dia terlalu panjang. Dan malam dia terlalu pendek. Jadi suasana seram tu agak kurang sikit lah. Ha, cuma saya menghadap satu situasi yang... Saya pun tidak sangka benda ni boleh berlaku di depan mata saya. Tapi memang agak seram jugalah. Okay. Okay, satu kapal krus yang saya naik ni ada 16 tingkat. Ya, 16 tingkat. So... Kami telah diberi bilik tingkat yang 10 Dan bilik yang saya diberi Betul-betul di hadapan kapal ha, Memang nampak kalau kamu nampak video tu Memang nampak tingkap tu nampak jelas Depan kapal lah memang cantik View dia Ya, dia, dia ada satu sofa dan ada satu dua kerusi di depan Menghadap tingkap Memang nampak cantik lah ya Memang nampak cantik uh, Seperti yang saya cakap tadi Siangnya panjang Malamnya pendek Dan Percutian saya di Alaska temporary Disponsor sepenuhnya Oleh pihak MW Saya capai Saya dan isteri saya capai Satu Misi Satu tahap Jadi Dapatlah dia punya reward kan Jadi dijadikan cerita Masa tu Jam Sebelas Jam sepuluh begitu Isteri saya sudah tidur So di kapal cruise tu dia ada satu restoran dia 24 hours buka Dan ada makanan pizza, ada kopi, ada uh, kuih So kau boleh tengah malam ke jam 1 ke jam 12 ke kau boleh pergi restoran tu 24 hours So kebetulan masa saya ke Alaska tu saya dengan adik saya Adik lelaki saya So masing-masing uh, isteri sudah tidur di bilik Jadi kami boring uh, Jadi kami lepak lah lepak malam tu Uh, pukul 12 setengah pagi begitu Adik saya bawa Bang bernyata. Dia cakap Jom kita lepak di kedai pizza uh, Kan kedai Di cruise tu ada kedai 24 jam So kami pun lepak lah Lepak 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 Sampai pukul 1 setengah pagi uh, Jadi Masing-masing sudah mengantuk Ya mengantuk Dan orang pun sudah Di kapal tu semakin kurang uh, Ramai sudah tidur uh, Ya jadi Saya pun cakap Jomlah kita balik uh, Balik tidur So Memang sudah masa tu 12.30 pagi memang gelap lah di suasana luar dan memang agak sunyi orang semua di kapal krus tu memang tidur. Jadi masa saya masuk ke bilik saya bersiap untuk tidur. Ha, masa saya masuk bilik isteri saya sudah tidur lah. So saya bersiap untuk tidur. Jadi sebelum saya tidur kan saya cakap tadi di dekat katil saya ada dua kerusi. Kerusi dia menghadap tingkap kapal. Ha, ya ndak ada balkoni lah, kapal saya itu dia ada tingkap menghadap. Nah. Jadi masa saya mau tidur, saya mau baring sudah, saya menghadap lah kursi itu. Nah, kalau anda video itu anda jelas lah macam mana kedudukan kerusi itu. Jadi masa saya mau tidur, saya nampak ada orang duduk di kerusi itu menghadap tingkap. Ya, ada orang duduk. Jadi saya heran. Ay, ndak kan istri saya duduk, ndak tidur. Jadi saya toleh. di sebelah saya istri saya tengah tidur. Jadi guys, siapa yang duduk di kerusi bilik kami? Hu, saya sudah panik. Saya sudah yang ai. Ada juga benda ni rupanya. <laughs> ya, ada juga kata orang hantu juga rupanya di Alaska ni. Tapi benda tu tidak jelas sangatlah. Tapi saya nampak memang betul-betul orang tu duduk di kerusi sofa tu dia menghadap. menghadap tingkap lah tingkap tu saya tutup langsir dia jadi saya pun berfikir saya mau tegur atau enggak. sebab saya tahu memang benda tu bukan manusia saya tahu memang benda tu mungkin penunggu bilik tu kah apakah memang dia lalu dia, hantu laut kah dia lalu kah macam mana kah kan nah, tapi dia duduk di kerusi tu so saya tidak tegur saya hanya perhati. Ya perhati Saya perhati saya cakap Buat-buat ah, nak tahu Buat-buat nak nampak Yalah benda ni Tiba-tiba guys Benda tu Berdiri Dia berdiri huh, Memang agak tinggi lah Dia hitam Dia macam perempuan tua lah, Pakai gaun Tapi muka dia tidak nampak lah Dia hanya macam Kain berwarna hitam huh. Duh guys Jantung saya berdebar lah Saya nampak benda tu kan Tapi saya buat-buat tidak tahu Saya macam pura-pura tidur lah Dan benda tu dia Lalu di tepi katil saya Dan lalu sampai ke pintu Dan dia belah begitu siap. Fuh, lega lah hati saya, dalam hati saya. Wuh. Rupanya benda ni Ada juga rupanya benda ni di Alaska Dan Kejadian tu Dua hari berturut-turut saya nampak benda tu Keesokan harinya tengah malam Pagi begitu saya mau tidur Saya nampak benda tu masih lagi Ada duduk di kerusi tu So, saya punya tafsiran Benda tu memang Memang tempat tinggal di situ Tapi saya tidak tegur lah Saya hanya nampak Benda tu duduk Dia berdiri dan lalu Sampai ke pintu bilik kami Dan dia belah Mungkin kalau saya tegur Mungkin dia terkejut lah Kali dia saya nampak kan ha, Tapi saya Situ memang Situasi memang agak seram lah masa itu guys. So itulah pengalaman Yang agak seram Ketika saya berada di kapal Cruise Alaska so, Guys untuk lebih lanjut cerita saya tentang kapal krus, apa base-nya di kapal krus tu anda boleh tengok di channel youtube saya so yang kisah seram itulah yang saya dapat kongsikan guys Baiklah guys, kisah seram seterusnya kisah seram mengenai misteri apartmen Damansara Ha, ni kis, kisah ni dikongsikan oleh seorang pemuda yang bernama Ridwan. Mereka menyewa di apartmen ni pada tahun 2008 dan dia katakan apartmen ni masih lagi baru, masih bersih dan orang pun masih lagi kurang lagi tinggal di apartmen tu. So mereka di tingkat uh, 14 okay dan Jiran-jiran rumah pun belum banyak lagi. Ada macam dua kosong rumah. Ada satu baru ada orang. Ha, begitulah. Ya, apartmen tu. Dijadikan cerita. Dia ni kerja di call center. Macam operator lah yang. Uh, operator yang. Hello Cik. Uh, boleh saya bantu? Ha, itulah yang operator. So operator ni dia ada shift. Dan kebetulan rakan serumahnya ni pun. Sama-sama kerjalah. Cuma diorang berlainan shift. Jadi shift dia ni dari 4.30 petang. Sampai 2 pagi ah, baru dia pulang. So dia pulang naik motosikal. Ah, jadi apartmen baru kan masih baru. Jadi orang pun masih kurang. Dijadikan cerita masa dia pulang pukul 2 pagi tu Dia naik motor. motor sampailah di kawasan parking. Sampai di kawasan parking. Dia ternampak ada seorang perempuan. Eh, perempuan. Baju kola. Lusuh. Ya macam puruk lah, ya tengah berdiri di bawah apartmen tu. Ha. Dia sambil memandang si Ridwan ni, sambil memandang macam memandang begitu kan, memandang. Ha, ha. Jadi si Ridwan ni punyer heran kakak mana ni kan dari datang ni. Jadi dia hanya macam angkat kening yang hmm, angkat. Ah, itulah dia tidak tegur juga. Hai, tidak dia tengok saja kan, diangkat kepala begitu. Tapi kakak tu, ya kakak perempuan tu, kakak tu hanya Stay Dia hanya memandang siriduan. Oi, oh, Jadi siriduan yang agak seram Eh Seram pula kakak ni kan ha. Ha. Jadi dia Dia sudah Angkat kepala Tapi kakak tu Tak respon Dia buat dek lah, lah. Tak kalau dia cakap lah. Jadi Dia pun naik lah lift Untuk naik ke biliknya lah ha, Dia masuk lift Jadi lift tu terbuka Ting Terbuka Dan bila dia masuk lift tu guys Lift tu Berbau Harum huh, Dia cakap pun Harum pula bau lift ni Uh, dan lift tu tertutup lah tertutup. Uh. Jadi dia tekan sudah tingkat 14. Tapi lift tu terbuka semula. Biasalah kalau macam ada orang naik kan lift akan terbuka semula kan dan dan bila lift tu terbuka guys, kakak tu betul-betul di depan lift. Sambil matanya yang besar begini memandang dia dan masuk ke dalam lift. Fuu. Huh. Si Ridwan yang astagfirullahalazim ni Kenapa pula kakak ni masuk lift So Dia dengan kakak tu Di dalam lift Jadi si Ridwan yang Kakak tu besarkan mata sambil tengok dia Weh kau nak seram gitu Kau dibesar mata begitu kan sambil ditengok Weh jadi si Ridwan yang bawa badan nampak, bawa benda, tengok-tengok bawah, kan. Tapi jantung dia, tiba-tiba ah, kakak tu berkata, mana anakku? Mana anakku? Mana anakku? Oh, si Ridwan yang Allah wakbar. Apa benda pula ni? Dan kakak tu mendayu-dayu bercakap. Mana anakku? Guys, lutut si Ridwan sudah terketar-ketar. Dia cakap, oh cepatlah buka lift. Cepatlah buka lift ni. Dia sudah sabar mau lari ya guys. Dia sabar semua lari. Ya. Jadi, Kakak tu masih dah bercakap Mana anakku Be guys Dia cakap cepatlah buka Kau ikutkan Dia mau pengsan sudah dalam lift tu Tapi dia sabar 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 paristik part. Terbuka saja lift tu Terus dia Bukanlah lari Dia jalan laju yang Jalan laju keluar dari lift tu Dia sudah tak toleh belakang sudah Dia jalan dan Dia bertembung dengan satu orang Lelaki Wah oh, lega lah sikit kenangnya ada orang lelaki dan bila dia berselang dengan lelaki itu dia terhidu bau haruman yang sama dia cakap eh, haruman ni sama dengan apa yang kuhidu dalam lift dan dia heran lelaki yang dia lalu tu tidak ada bunyi tapak kaki guys dia heran dan dia cuba toleh ke belakang Dan bila dia toleh belakang lelaki tu tengah berdiri dan memandang dia. Dan bila dia tengok lelaki tu guys, muka dia ada tapi mata, hidung, mulut tidak ada. Wow, dia mau berteriak pun mulut dia terkunci. Dan perempuan yang dalam lift tu pun keluar betul-betul berdiri. Dua orang ni berdiri bersebelahan sambil memandang Siriduan. Siriduan di situlah dia pecut macam Usain Bolt lari pergi ke bilik saya sambil dia seluk dia punya seluar ambil kunci rumah dia buka sambil ketuk pintu ketuk pintu ketuk pintu, ketuk pintu sebab kawan di dalam tuk, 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 tuk. buka pintu buka pintu dia cakap dan benda tu guys semakin lama semakin rapat dengan dia dia kata kawannya buka pintu cepat tuk, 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 tuk. benda tu semakin rapat dan menghampiri dia dan kawannya buka terkejut Wih, Siduan, kenapa kau Riduan? Kenapa kau Riduan? Dan dia ceritakan segalanya. Dan Chiriduan beritahu, "Bukan kau saja nampak. Aku pun nampak, dengar. Sebelum kau datang tadi, pintu kita ni diketuk. Dan bila aku buka, aku nampak dua orang dan seorang perempuan tu bercakap, "Mana anakku? Mana anakku?" Jadi kawan Chiriduan tu pun tutup pintu dan ketakutan. Dan bila di, diceritakan sama ada kaitan. So, apakah benda tersebut. Baiklah guys, kisah seram yang seterusnya dikongsikan oleh seorang wanita yang bernama Nurul. Dia ni pelajar akhir semester akhir Universiti Malaya. Ah, ha, budak Universiti Malaya lah. So, dia tidak balik di kampung dia tidak balik kampung sebab dia kerja part-time di kawasan KL lah part-time sebagai cashier kedai memang begitulah pelajar universiti sebab kalau kau balik kampung kau dah kau buat apa-apa pun lebih baik kau kerja dan di KL memang banyak kerja guys jadi terpulang dari kau sialah mau kerja ataupun tidak sekurang-kurangnya kalau kau kerja adalah juga pendapatanmu So, dia dia tinggal dengan kawannya. Cuma kawannya ni kerja lain lah. Kalau ikut ceritanya, kawannya ni kerja modeling. Ha, jadi, si Nurul ni, dia ada rakannya malam tu. Ha, jadi, dia bercadang untuk ke Mid Valley untuk menonton wayang. Jadi, dia tengok time wayang, masa wayang. Dan hanya ada satu tayangan hebat saja. Iaitu pada pukul 12. malam guys huh dia pun yang ah oke okay, siap pun nah, jadi dia man, memandu kereta dan parking di dalam mid valley nah, jadi dia pun pergi menonton lah tonton wayang tu lebih kurang sejam setengah lebih kurang jam dua begitu habis jadi dia singgah sebelum dia balik dia pergi tandas biasalah kan sejuk kan wayang mesti keluar mesti kau singgah tandas dulu so dia singgah tandas semasa dalam tandas dia kan perempuan si Nurul ni Semasa dalam tandas, habis dia tengah-tengah dalam tandas, tiba-tiba dia dengar suara lelaki dalam satu tandas tu lah, ya bilik tandas tu. Jadi dia heran, kenapa ada lelaki dalam tandas ni? Tapi suara tu tidak jelas. Dia macam ada suara bebol bual dan bila dia buka, dia tendang pintu tu, pam dia tendang kan? Tidak ada orang. So dia terfikir, "Wih, aku dengar tadi ada suara orang, tapi bila buka pintu tu, tidak ada." So dia sudah macam mulai rasanya something wrong lah Dia cakap eh sebelum apa-apa baik aku belah lah dia cakap kan ah, ha, Jadi dia pun <coughs> belah lah dia dengar ikut cerita ni dia di tingkat 5 Ya di tingkat 5 So bila dia pergi parking Dia tengok tinggal keretanya sejak ah, ha, Keretanya sejak di bagian parking tu Kereta lain sudah belah ah, ha, Jadi dia tinggal satu orang So dia pun on kereta turun jadi dia mau cari uh, untuk bayar parking lah. Jadi masa dia turun, hmm, turun, turun. Dia pelik. Eh, aku berapa kali pusing turun ni? Kenapa tidak pandai turun-turun? Kan pusing gitu kan? Hmm. Dia kira lima, empat, tiga, dua, sampai satu masih lagi berpusing. Eh, berapa tingkat cakap ni? Belengang dia mungkin enam, enam lima tingkat ke beli ini dia cakap. Ah, sudah dia cakap kan? Jadi dia berhenti aku salah salah jalan kok kan dia cakap jadi dia cuba cari kereta-kereta lain dah ada jadi dia macam ah aku macam mana nih ya aku try naik semula lah, dia cakap so dia naik pula balik naik semula nah dia pergi tempat parking yang pertama so dia naik semula dan bila naik pun sama tidak jumpa jalan keluar dia pusing pusing dan suasana parking ni kan sama saja Dia tetap di tempat yang sama Dan dia sudah panik Guys panik Dia macam yang Alamak Perempuan guys Perempuan seorang lagi Dan sesat Di bagian parking mid valley Dia sudah panik Jadi dia ambil handphone dia Dia mau call kawannya lah Guys di situ juga handphone dia Bateri dia tinggal Satu peratus saja guys Dan dia cuba call kawannya Pam Bateri handphone terus habis Dia suruh panik Apa yang buat ni Dan tiba-tiba Di hujung bagian parking tu Dia nampak Ada seorang Lelaki Memakai jubah merah Janggut dia panjang Sampai ke lantai guys Huh, Dia nampak sudah Benda tu Dia naik kereta Dia turun semula Dari Mid Valley tu Dia turun begitu gak guys asal dia turun dia akan nampak orang yang berjubah merah tuh berdiri di tempat yang sama so guys dia sudah panik ya menggeletar menangis guys dia sudah tidak tahu buat apa dia turun masih berada di tingkat yang sama jadi dia coba Stikpar berselawat ya untuk cari jalan keluar sampai satu tahap akhirnya dia nampak ada seorang suku security dari seorang penjaga oh, pengawal keselamatan betul-betul di tengah jalan dia terus hon tidit jadi pengawal keselamatan tu macam yang alert sebab dia cakap oh sebaik ini manusia dia cakapkan si Nurul tu dia keluar dia bagi bang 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 ha, lepas tu abang tu datang lah adik kenapa adik rupanya orang Nepal lah. orang Nepal dia cakap Bang saya tidak tahu jalan keluar bang Boleh tolong tunjukkan Oh tak ada, tak ada masalah Tak ada masalah Tak ada masalah Saya tunjuk jalan keluar Dia pun guide lah Si Nurul ni Untuk cari jalan keluar Dan guys Bila dia Guide tu Apa Penjaga tu Guide Bawa Tidak pun sampai satu tingkat Akhirnya jumpa uh, Tempat tiket keluar Dan kakak Yang jaga kontrol tiket tu heran Dia cakap Aidik Jam 6 pagi sudah ni dia cakap kan Baru kau keluar dari Mid Valley ni Puh jam 6 pagi Dari jam 2 dia guys di Mid Valley tu Dia sudah tidak speechless Tidak boleh cakap apa-apa Dia bagi tahu Dia keluar dari, si, dari Mid Valley tu Dan dia duduk sebentar di stesen St. bas ha, Dan ada seorang lagi pengawal keselamatan Dia cakap Eh dek kenapa aku ni dek Dia ceritakanlah segalanya Dia cakap baru dia terkeluar daripada Mid Valley ni Dan penjaga tu Security tu bagi tahu Bukan kau Bukan kau si adik Yang sesat ni Ada orang yang Lagi teruk daripada kau Dia keluar bukan pagi Tengah hari Cakap keluar dari Mid Valley tu Telah disembunyi Di kawasan parking Mid Valley Dan semenjak hari tu Si Nurul sudah tidak mau tengok Tayangan Tengah Malam kah.